Ada siapa namanya? Sun? Sun dari? Bukan. Garni Sun kali? Bukan juga. Namun tidak penting. Ngomong, ada siapa namanya? Sun? Sun dari? Bukan. Garni Sun kali? Bukan juga. Namun tidak penting. Ngomong, ada siapa namanya? Sun? Sun dari? Bukan. Garni Sun kali? Bukan juga. Namun tidak penting. Nyawa duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawa duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Nyawa duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawa duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Nyawa duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawa duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Nyawa duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawa duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Nyawa duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawa duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Me, blood so violently, thanks for trying me. Right. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. Siapa namanya? Sun? Sun dari? Bukan. Garni Sun kali? Bukan juga. Namun tidak penting. Entar juga tak. Ngomong, ada siapa namanya? Sun? Sun dari? Bukan.
garnisun kali. Bukan juga. Nanti tidak penting, entar juga tahu. Ngomong, adik siapa namanya? Sun. Sundari. Bukan. Garnisun kali. Bukan juga. Nanti tidak penting, entar juga tahu. Ngomong, adik siapa namanya? Sun. Sundari. Bukan. Garnisun kali. Bukan juga. Nanti tidak penting, entar juga tahu. Ngomong, adik siapa namanya? Sun. Sundari. Bukan. Garnisun kali. Bukan juga. Nanti tidak penting, entar juga tahu. Ngomong, adik siapa namanya? Sun. Sundari. Bukan. Garnisun kali. Bukan juga. Nanti tidak penting, entar juga tahu. Ngomong, adik siapa namanya? Sun. Sundari. Bukan. Garnisun kali. Bukan juga. Nanti tidak penting, entar juga tahu. Ngomong, adik siapa namanya? Sun. Sundari. Bukan. Garnisun kali. Bukan juga. Nanti tidak penting, entar juga tahu. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit. Teteh sukanya apa? Duit. Nyawat duit. Aing suka kayak duit daripada laki. Duit.